filem arahan Samsu Yusof Mat Kilau, negara ini seakan dilanda fenomena semangat pahlawan. Terbaru, sebuah perkongsian dari idzakaria.co telah mencuri perhatian apabila ia memaparkan aksi lincah seorang kanak-kanak perempuan bersilat dalam satu persembahan melawan pesilat dewasa. Apa yang menariknya, kanak-kanak perempuan tersebut dilihat langsung tidak kekok mempersembahkan aksi silat yang dipelajarinya dengan penuh yakin. Malah setiap langkahnya menjadi perhatian sehingga orang ramai yang menyaksikannya di situ bersorak kerana terhibur. Di komen, warganet berasa kagum melihat kelincahan kanak-kanak perempuan itu yang kelihatan begitu mahir. Malah ramai yang bersetuju, seni persilatan perlu diajar kepada anak-anak muda agar warisan itu tidak hilang.